Oh, oh, oh. Ada Tak, insert. silui. Asal di level mana lagi? Ada level 2. Allah. Mek, mek. Mantap, Kadir. Aku ada stick 4. Boleh kill tak? Alah, desa. Kau tak boleh, tak boleh lawan. Nice, nice. Andai rembulan. Ya, wiku. Alamak, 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 alamak. Okay, hands. Oh my god. Ada killing spree. Nice. Tau, tau. Pada Savan. Nice. Aku buat dia. Dia mati. Mati dah. Dia kill lagi. Aku tak tahu dah. Ada fight ke tak ada fight? Salah. Jadi jangan. Nyamuk is just a bit. Burung, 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 burung. Jaga dun. Pada-pada ada burung. Tu ada run. Burung, burung, burung. Boleh kill. Cuba terbang, cuba terbang. Cuba terbang. Nak tengok, nak tengok terbang. Tak kena. Tak kena. Asal tak terbang. Hari, hari. Sorry, sorry, sorry. Invis, Inkwell. Memang mati. Go. Berkata pepatah memang mati lah. Slogan dia. PLT. Nice, nice. Cek dia lompat aku, aku masuk ping. Kami. I see yes. Kami. Pam kena kena. Ha, duduk kena. Ha, ha. Hmm. Sini sini sel. Dia nak guna aku gak? Dia fokus kat aku. Bisi, bisi, bisi. Boleh, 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 boleh. Oh, kena. Aku, aku dah kat ulti. Ni tak kuih. Tadi back lu, tadi back lu. Tadi back lu, dah kena banyak. Adi dah kena banyak. Sembuh lah, sembuh. Adi jangan, adi dah kena banyak. Seram dia. Oh, sikit baik. Kan, komen, komen staff. Kau tengok, stacknya dah 5. Boleh ke? Kaya dia kena stop. Nekro tak ada up. Nak tangkap boleh. Aku boleh tangkap dia. Burst, burst, burst. Dia lompat. Nak hunt PA tak? Boleh kak? Kat jungle ni ke? Kat jungle. Literally. So dia hilang? Third skill. Terlalu belakang, terlalu belakang, terlalu belakang. Alamak, alamak, terlalu. Dia terlalu. Dia terlalu. Dia terlalu. Ini telur apa ni? PA nak mati tu? PA nak mati lah? Ini telur apa ni? Kenapa kau buka ulti Faris? Sebab nak... Tak tahu. Boleh TV tu aja. Ramai tu. Bek ni. Bek, lompat 3 orang. Pah! Oh, telur. Telur dulu. Nice, nice. Boleh bawa omelette, okay. Omelette acik mu. Anjay kena tarik. Okay, Lich mati, okay. Okay, BB, okay. Go, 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 go. Bapak lah. Oh, dia tak dama. Dia tak dama. Dia tak dama. Dia tak dama. Jom. Sini! Sini! Didi bodoh. Aku nak ambil jap. Tak jah, bunuh terus. Tutup, tutup. Break, break. Nice. Kau dah kata lah. Marah PA tu, wey. Pergi aku ni. 3 kali mati, wey. Mana ward? Tak lah ward. Bodoh. Bodoh anjing. Ada buku. Dia ada ward ni, dia ada ward. Boleh tak letak ward dia back. Dia bodoh apa? Dia mid. Okay, gila lagi dia. Haa, kau disko. Itu dia orang nak fight belakang. Dia orang nak fight belakang. Aku letak, aku ikan, aku ikan, aku ikan. Chan. Dua etos, dua ulti. Memang weh, memang tak bergerak weh. Boleh angkat weh. Tolong ke belakang weh. Aku tak mati. Oh, tak kena break ke? GG ke item. Rampage, rampage, rampage. Allah. Mati je. Cukup kan? Oh, banyak dia macam. Okay, okay, push dulu, push dulu. Push dulu. Nampak tak Maris? Nampak dengan ni. On the way mati betul-betul kan? You always be KB kat engkau. KB, wey. Boleh tolong aku tak?
Boleh, boleh. Jangan ambil, Fak. Jangan ambil, jangan ambil tu. Oh. Fak kena blok. Go, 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 go. Bibi, bibi. Dia minta, dia minta, dia minta. Sorry, Adi. Sini, set. Aku selur nak haram. Blink, blink Kaparino, blink Kaparino, blink. Kaparino kau-kau kan yang Kaparino dia. What the hell that they miss? Bibi macam creep eh. Anji. Hello. Aku tolong. Dah 3 hit. Lemah. Kau nak fight aku ke abis? Ni aku rasa. Oh. Stun, batu stun, batu stun lagi. Allah. Allah. Kicap. Aku buat betul lu. Okay. Cik kau aku tengah ambil tu. Oh no. Jauh sialan ni. Ya tu. Tak lawa ni. Dia pakai ulu. PA dia pakai BKB. What the fuck. Dia back tak boleh tanggung back tu, korang back tu. Dia pi pi pi. Minta maaf weh. Pom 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 ke pom mili. Tangkap kau tu. Hati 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 hati. Uyo. Nak masuk ke? Ye ye. Go go. Sekarang 3 4. Allah mati. Tak tak tak. Ini dia namakan bagai tempatan. Wah, Arif Mungkas. Arif Mungkas ni. Kayaknya tagi aku je. Dua buka BKB. Okay lah, wah. Arif Mungkas. Bogis. Bogis. 90 saat, Mat. Weh, what the fuck saya lari. Mungkas. Nice. Simpan je, simpan. Kas. Macam fight. The back more like the cell. Black. Kita nak beri sebab. Kita beri sebab. Ini break ni. Oh, dia tak dama. Oh, kesian dia dama. Dia break dia mati. Tak dama wey. Ya Allah, kesiannya. Baru-baru tak ada masa yang tidur awal ni. Ya tu. Dapat plus awal lagi. 100. Awal kena tidur. Esok kena aku 9 sial. Jarang-jarang aku bangun 9. Lemau. Dengan aku BKB saja. Jen cancel. Ya tu. Mampus lah. Hero pun cancel. Orang pun cancel. Awal aku belum. Wah. Tak ada hal buat. Super fortified. Your top tower is under siege. Imagine. Tunggu. Alah, dah habis kan. Lemah. Ah, alah. Tak mati. Arif pergi sial dah.